berhormat Mas Gading untuk malaman Dewan walaupun diberi tujuh minit saya menaikkan untuk perbahasan dua belas minit berikutnya saya silakan yang berhormat Jerantut Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera Terima kasih kepada Timbalan Dia Pertua kerana memberikan peluang kepada saya, kepada Jurantuk untuk membahaskan Pindahan Akta Keselamatan Sosial Pekerja 2024. Dan saya terus kepada pindaan Seksyen 5 iaitu berkenaan dengan menaikkan hak maksimum keboleh insuran emang gaji seseorang pekerja daripada RM5,000 kepada RM6,000 sebulan. Pada tahun 2022, Akta ini sudah dipindah pada waktu itu dengan kenaikan hak maksimum keboleh insuran daripada RM4,000 kepada RM5,000 sebulan dan hanya selang 2 tahun ia dipindah lagi kenaikan kepada hak misimum keboleh insuran ini jadi kita nak tanya pada pihak kerajaan apakah rasionalnya pindaan yang begitu cepat oh, uh, kalau ianya merupakan satu perkara yang uh, keperluan kerana barangkali kerana uh, kos hidup rakyat yang tinggi dan sebagainya kenapa perlu melalui proses begini? Adakah ada proses yang lebih cepat untuk pihak kementerian laksanakan kan? supaya dia boleh memberikan perlindungan kepada semua, eh? rentas eh, kepada rakyat? Dan berapakah anggaran wang terkumpul daripada uh, kutipan kerana kenaikan had minimum ini? Melalui kutipan pada pindaan sebelum ini, kita memohon pihak uh, perkeso untuk memberikan perincian kepada jumlah kes yang telah diurus oleh perkeso dan jumlah pampasan yang telah diberikan kepada pencarum uh, bagi menghadapi sebarang musibah sewaktu bekerja dan uh, bagaimana pendapat pihak kerajaan kalau kita boleh extend uh, perlindungan ini kepada bukan pada waktu bekerja sahaja kepada waktu 24 jam dan uh, seperti mana ahli parlimen lain apa juga status apa pula status peruntukan 200 juta kepada Perkeso seperti mana yang diumumkan dalam belanjawan 2024 dan kita mohon perincian kepada perancangan kerajaan dalam memanfaatkan sebaiknya peruntukan ini. Kalau kita ada jawapan bertulis pun tak apa. Dan apakah kerajaan berhasrat untuk menaikkan lagi jumlah caruman kepada kesemua 65 kumpulan gaji ini? Kerana seperti mana yang kita tahu, uh, kita akan pergi kepada Aging Nation by 2030 dengan izin. Maka apakah pihak kerajaan uh, berhasrat untuk menaikkan limit umur Barangkali kepada usia yang lebih tinggi kerana statistik umur uh, usia di dalam negara ini semakin bertambah. Tidak lagi 55, lebih daripada 70 tahun. Tuan Yang Dipertua, pindaan jadual ketiga dan jadual keempat iaitu berkenaan dengan caruman bagi keelatan dan bencana kerja dan faedah hilang upaya dan faedah orang tanggungan. Secara keseluruhannya, pindaan jadual ini berkait rapat dengan kenaikan had maksimal ke boleh insuran. Namun ada beberapa persoalan yang menarik minat jerantut yang berkaitan dengan kenaikan had maksima ini. Pertama, rentetan dari tiadanya pencen kepada penjawat awam bermula ambilan tahun ini. Apakah kerajaan berhasrat untuk mewajibkan caruman ke atas penjawat awam lantikan tetap tidak berpencen? Yang kedua, apakah pula statistik pendaftaran semasa program skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri SKSPS iaitu caruman pekerja caruman perkeso kepada rakyat yang bekerja di dalam industri gig ekonomi. Saya bertanyakan soalan ini kerana kita boleh mengenang kembali nasib keluarga mangsa nahas Elmina. Yang di mana di antara mereka ini adalah pekerja P Healing Food Panda dan pemandu E yang walaupun sudah diwajibkan kepada semua untuk berdaftar di bawah perkeso namun mereka tidak mencarum. Jadi apakah tindakan kerajaan untuk memperkasakan dan menguatkuasakan uh, tindakan yang lebih keras kepada mana-mana majikan yang tidak bertanggungjawab yang tidak mencarum pekerja-pekerja mereka khususnya dalam industri p dan juga E-Hailing ini kita harap dan apakah pihak kerajaan akan lebih tegas dan proaktif dalam memastikan majikan atau penyelia penyelamatan sektor ekonomi gig ini melaksanakan tanggungjawab mereka kepada caruman ini. Seterusnya, Apakah pula usaha kerajaan bagi meningkatkan keberkesanan program-program uh, yang ditawarkan oleh Perkeso kepada golongan pekerja sendiri atau yang bekerja dalam sektor tidak formal agar mereka juga menerima pelindungan keselamatan sosial daripada kerajaan. Sebagai konklusinya yang dipertua, saya yakin dengan pindaan ini kerajaan sudah pun bersedia dengan implikasi keuangan yang bakal dihadapi dan sudah pun membuat analisis agar penggunaan dana perkeso boleh terus kekal mampan tanpa bergantung kepada suntingan dana dari peruntukan tambahan fiskal kerajaan. Sekiranya belum melihat implikasi kewangan, saya mohon sangat agar ianya dikaji dengan teliti dahulu supaya pindaan ini tidak menjadi uh, beban kepada para majikan ataupun pada pekerja sendiri dan barangkali dia akan membuahkan hasil yang tidak baik kepada kos sara hidup rakyat semakin meningkat. Dengan ini, saya mohon menyokong. Terima kasih yang berhormat Jurantut.